pada episod yang lalu, mereka telah menentang pasukan wanita Phoenix RC dan berakhir dengan kekalahan kepada pasukan tersebut. Apakah tugasan mereka pada minggu ini? Sama-sama kita saksikan. Okay guys, so today kita dekat acara-acara restoran Seri Daman Sara. Kita nak ucapkan terima kasih dekat JD Sport MY. Thank you JD Sport MY. Kita nak ucapkan terima kasih for Monster Energy for the official energy drink for this program lah. Okay, all the team members kita nak main game apa, korang kena stay tuned and let's kita roll. Penaja untuk permainan kali ini adalah Acah-Acah Restoran. Diorang akan dipecahkan kepada dua kumpulan. Pemberian kumpulan. Mereka akan dibahagikan kepada dua kumpulan. Salah seorang daripada 7 anggota klik yang terlibat untuk acara kali ini akan diberikan kad khas, iaitu bebas dari permainan ini. Mereka akan memilih kad kumpulan secara individu. Kita akan bagi kad ni dekat diorang. And then... Guys, tunjuk korang punya kad dekat sini. 1 2 3 Cara-cara permainan. Dalam acara kali ini, mereka akan berlumba menghirup kuah asam pedas mengikut tahap kepedasan yang disediakan. Mereka akan diberikan satu mangkuk untuk setiap seorang. Mereka perlu meneka satu saiz sendok bagi menentukan kuantiti kuah untuk mereka hirup. Terdapat 6 saiz sendok yang tersembunyi. Mereka perlu menghirup kuah tersebut dalam masa yang ditetapkan. Kumpulan yang berjaya menghabiskan kesemua kuah dikira pemenang. Kumpulan yang membantu rakan mereka menghirup kuah dianggap kalah. Semoga berjaya. Pada nombor tu kita akan buang kuah dekat dalam lorong. Nombor 1. Lima.
good luck and all the best for both team. Yeah. Wah, asam pedas yang geng-geng acara restoran buat. Sangat pedas lah sebenarnya. Ready, go. 30 second, 1, 2, 3, go. The main problem for the team biru adalah Somi makan buah nas. Okay, so team. Champions. Okay guys, so game tadi dah habis and Team Somin akan menerima hukuman. Kaedah hukuman. Semua ahli pasukan yang kalah akan diarahkan untuk menerima satu hukuman. Mereka perlu memenuhkan cawan dengan air yang diberikan kepada mereka. Mereka perlu meletakkan cawan kosong di atas kepala dan menuang sendiri air ke dalam cawan tersebut sehingga penuh. Okey. Lemik ni, kalau bahasa ni lemik ni. Sambil disaksikan oleh tim-tim tuju. Ya. Yeah. Mantap. Dan BNF. Ya, yeah, Max. Dan biar pegang. Biar pegang jangan. Biar pegang jangan. Okay guys, so 1, 2, 3. Alright. Go, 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 go. Go Ewing! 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 Kita tengok dia orang ni basah walaupun tak basah sangat. Okay. But then kita dah habis untuk this rancangan. Yeah. And kita nak jumpa the next rancangan nanti, okey. Yeah. The next rancangan nanti, okey. Yeah, so guys, stay tuned for the next episode, okey. Shout out to JD for our official episode. Yeah, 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 yeah. So thank you JD and thank you Monster. Dan juga Acha. Ha ha ha.